Start. Start. Akhirnya. Okey, Assalamualaikum. Selamat pagi kan. Selamat datang ke Puan Aris Channel. Okey, hari ni aku turun mancing. Hari ni aku dengan Aiman. Bukan Aiman Tino. Bukan Aiman tak kisah. Dia ada kat ujung sana. Okey, untuk target pagi ni aku nak pergi cari baung dulu. Mungkin dalam tengah hari kejap lagi kita orang akan main ikan lampam ke patin. InsyaAllah. Okey, apa-apa pun korang tengok video ni sampai habis. Tadi ada pulang ustaz. Aku tak nampak hang. Ush. Diam. Baru. Mantap ruk baru. Angkat dulu. Tengok apa hasil dia dulu. Wow. Lewat. Oh, umpan kedua ni. Ya, hasil pertama. Lampam makan mengkudu. Waduh. Stop. Lampam. Start. Start pertama. Baung. Alhamdulillah. Pertama geng, ikut merah. Ikut merah. Ikut merah geng. Mantap.
mana dah? Oh, lekat kena jual tu. Hai. Aku yang ni tadi kau cakap yang tadi ni. Ni dah. Woi, mana ni? Kita mau pengadil ke? Aku luar kita. Oh, yang kuat lagi. Silakan, start. Kecil. Padu. Oh, bring. Tengok aku memang ingat lekat ni tu. Padu. Halo, satu. Ayo. Kamera. Kamera. Baikkan, kamera lagi. Ini memang hook tu kan. Waduh, terus. Gila. Lekat kan, tak lekat. Hah? Ya kan, ini hasil spot pagi ni. Kita main baung. Dapat seekor lampam. Okey, jadi umpan kucur dah habis. So kita tak boleh nak mancing baung lagi lah. So kita akan lagi ke atas, kita nak main roti. Kita nak main pating dengan ikan sisik kot. Okey, nanti kita pergi atas.
Naik ke lepas tu, biar dua tu. Kau tahu ya rupanya. Pergi, pergi. Dia dulu kalau aku tarik dah. Tarik. Macam kalau pula dah hantuk dia ni. Kita buka ni. Satu mata aku tutup tu. Kalau aku Okey gang, sampai sinilah video aku untuk hari ni. Aku mancing dengan Aiman. So inilah hasil aku ini. Okey. Ada 3 ekor bong ikan merah, 1 kuning dan lampam 2 ekor ikan merah. Ini jackpot. Ikan tengas. Jackpot ikan sisik. Cuma patin je lah tak dapat ini hari. dah bungkus nak balik lah. Okey guys. Okay lah, bolas. Right. Last minute tengah kemas. Padu. Okey guys ni guys. Last minute. Baru lepas tadi closing. Try ekor lagi tengah kemas-kemas. Padu lampam. Okey, apa-apa kawan-kawan jumpa, like, share dan subscribe video aku. Kita jumpa lagi minggu hadapan.